tunjukkan aku sebuah cinta yang hampir sempurna. Aku yang pernah dihancurkan, kini tak lagi bila ada kamu. Benarkah hati terjumpa lagi nanti yang seperti kamu? Karena bagiku yang sempurna dirimu hanya kamu. Ini asyik-asyik cakap nak kahwin, nak kahwin, nak kahwin. Tapi bila kita nak bincang, kita nak bincang. Tak! Jalani hidup terindah denganku. Tak akan sekalipun aku. Stop! Aku nak bincang pasal kahwin tapi you tak nak. Okey. Tapi bukan lakon kami, bukan kami. Kita saya nampak sangat saya tak boleh berlakon sebab tiba-tiba Uyana stop stop saya tanjat gegel. Saya tanjat gegel ya kaku. Okey, itu dia Hanya Kamu, persembahan daripada Haikal Farid. Assalamualaikum. Apa khabar Haikal? Berlakon sikit Haikal dengan Uyana macam mana tadi? Yang mula-mula video dah. Okey. Okey, salam. Aduh. Okey, kita berlakon sikit yang mula-mula tadi. Okey, 1, 2, 3. Apa? Saya cakap. Awak, dialog. Cakap tadi. Awak dengan Uyana. Alamak. Okey, okay, boleh try? Boleh try. Okey, okay, okay, sekali ya. Okey, 3, 2, 1, go. You ni apa? Bila kita nak bincang, bila... Eh, alamak, lagi sekali, sekali. Okey, lagi sekali. Boleh, boleh, boleh. Kita memang banyak masa. Boleh, boleh. Lagi sekali. Okey, 3, 2, 1. Okay. Silakan. You ni apa hal? You cakap nak kahwin. Tapi bila kita nak bincang, you tak nak bincang. Stop! Stop! Salah kamera pula. Mak balik dulu. Mak balik dulu. Okey, Haikal. Gurauan sama Haikal. Sporting lah Haikal ni. Haikal, Hanya Kamu. Lagu baharu, single terbaru daripada Haikal. Kalau boleh ceritakan berkenaan dengan apa, komposernya siapa dan pembikinan lagu ni berapa lama masa yang diambil Haikal? Okey, boleh. Komposer lagu ni Abang Syuk Aziz and lyricist dia Biden Al-Zaifah. And lagu ni sebenarnya dah record tahun lepas dah sebenarnya. Okay. Tahun lepas lagi dah siap record semua dah. Cuma sebabkan PKP semua kan. So kita kena nak shoot MV tu kena tertunda lah masa sebab PKP kan. So sebab itulah tahun ni baru dapat rezeki untuk release lagu ni. And lagu ni sebenarnya pasal simple je, lagu dia pasal seorang lelaki yang dia sangat-sangat sayangkan seorang perempuan ni and dia macam dah nak kahwin lah dengan perempuan ni. Cuma betul. Lagu ni macam dia, lelaki ni macam nak tanya perempuan tu, dia betul-betul sayang ke tak dekat dia. Okey, cuk yang perempuan tu suruh stop tu. Tadi dia kata dia sayang sangat dekat perempuan ni, tapi kalau ikutkan dalam lagu ni jadi kahwin ke tak jadi kahwin? Jadi kahwin. Kalau tengok music video last-last tu adalah melitut lah. Tapi cerita daripada lagu ni ada berkaitan dengan kisah hidup Haikal ke macam mana? Ke Haikal bukan nama sebenar macam mana? Tak ada. Tak memang ada. Tak ada lagi lah. Haikal pun muda lagi kan. So pasal kahwin tu, jodoh lambat lagi lah. Haikal. Haikal, tapi kalau kita dengar kan lagu ni memang dia macam lagu yang sesuai untuk dijadikan runut bunyi lah. Memang sedap didengar kan. Macam lagu Akasia tu kan. OST drama. Okey, jadi apa harapan Haikal sebenarnya untuk lagu ni? Sebenarnya harapan Haikal simple je. Haikal just harap orang-orang kat luar sana and especially peminat Haikal suka dengan lagu ni and Haikal harap orang dekat luar sana pun dapat pakai lagu ni untuk relate dengan life diorang lah. Macam orang yang ada girlfriend ke ataupun orang yang nak kahwin. So maybe bila diorang dengar lagu ni, diorang lebih rasa sayang dekat partner ke. Macam tu lah. Lebih menghargailah. Tapi Haikal, kalaulah kan selepas ini Haikal diberi peluang untuk berkolaborasi dengan mana-mana artis ataupun penyanyi ataupun komposer di Malaysia, siapakah orangnya Haikal? Okey, Haikal sebenarnya Haikal teringin nak buat satu lagu yang macam Haikal nyanyi part chorus and then dalam lagu tu ada rap. Wow. And Haikal kalau boleh tak nak
tak nak ambil rapper lelaki. Siapa boleh lah. Ah, siapa? Hey. Okey. Saya ada satu Raja Shahiran. Hey. Boleh. jangan. Okey. Aikal teringin nak duet bersama Lokabi. Memang okay. Yang tengah Lokabi. Naik sekarang ni rapper okay. Wanita. Alright, okey, dia nak cari wanita kan? Haikal, kalau penonton-penonton tadi kalau nak belajar berlakon boleh belajar dengan Uyaina. Tapi kalau peminat-peminat nak tahu perkembangan terkini, apakah aktiviti-aktiviti Haikal secara dalam talian ataupun bagaimana Haikal nak terus mempromosikan lagu ni, boleh tak kalau dikongsikan Instagram, Facebook ataupun YouTube channelnya? Okey, boleh. Korang boleh follow Haikal dekat Instagram, Haikal Farid, HAIKALFARID, Haikal Farid. Twitter pun ada juga tapi Twitter Haikal tak aktif sangat. Sekarang ni Haikal aktif dekat Instagram dengan TikTok lah. Cuma dekat TikTok orang ramai confuse sikit sebab dekat TikTok Haikal pakai nama lain sebab Haikal pakai nama Haikal Farid. Dia bukan Haikal Farid. Dia red. So Haikal takut sebab kadang-kadang orang ingatkan tu fake account tau. Sebenarnya tu betul, account sebenarnya Haikal. So korang boleh follow TikTok Haikal dan Instagram. Alright, dah diverify oleh Haikal di Wanita hari ini. Dah betul lah itulah accountnya. Baik Haikal, kami ucapkan selamat maju jaya untuk Haikal. Semoga dapat melahirkan lebih banyak lagi karya-karya yang dekat di hati ramai orang. InsyaAllah. Selamat maju jaya kami ucapkan dari Wanita hari ini. Penerbit kita kata sudah-sudah suruh Uyaina nyanyi. Jangan. Betul, penerbit kata Uyaina. Sudahlah Fizah Sabjahan. Okey, bye-bye. Tadi dah dengar Haikal menyanyi. Kalau nak dengar Uyaina menyanyi, pastikan dia terus bersama dengan kami. Kita nak berehat dahulu seketika. Macam-macam. Kembali selepas ini. Again.